Hidup tidak selalunya indah Langit tak selalu cerah Suram malam tak berbintang Itulah lukisan alam Begitu aturan Tuhan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Masih ingat lagi tak Pak Ustaz? Haa Alhamdulillah Ada yang masih ingat eh? Okey, nama saya Ustaz Muhammad Hanafi bin Mazlan. Ha, Okey, adik-adik semua, sebelum Ustaz nak mengajar hari ini, soalan pertama Ustaz nak tanya, adik apa khabar? Ha, Alhamdulillah, semua baik-baik, kan? Jadi, Ustaz harap adik-adik semua, semua dah sedia kerana hari ini tajuk kita agak berat. Jadi, Ustaz perlukan ketekunan. Ha, seperti biasa, sebelum kita mula belajar, rapatkan kedua tangan kamu dan sama-sama kita bacakan doa sebelum mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fthah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khaza'in rahmatika. Ya rahimar rahimin. -ra amin amin ya rabbal alamin. -al Terima kasih adik-adik kerana bersama ustaz membacakan doa. Okey jadi sudah tentu kamu semua dah sediakan. Baiklah ustaz akan bawa bahan yang ustaz nak tunjuk. Eh masih sama kan? Ha. Masih sama tapi kandungannya berbeza. Hari ini kita belajar Jawi tahun 4. Apa yang ustaz nak ajar eh? Adik-adik tahu tak? Okey mari tengok. Ha, seperti biasa kena teka dulu. Okey, cuba tengok kenderaan ni. Ha, ini ialah kenderaan ke sekolah. Adik-adik pergi ke sekolah, naik apa? Ha, di sini ada van, ini bas, ada kereta dan ada motosikal. Ustaz pasti antara ini yang adik akan gunakan. Ha, cuba teka. Sebenarnya gambar ni, sebutan ni ada kaitan dengan apa yang Ustaz nak ajar. Ya, ada siapa nak cuba teka? Ha, Nafi. Apa dia? Betul. Hari ini kita nak belajar tentang kata pinjaman bahasa Inggeris. Ha. Ulang sekali lagi adik-adik. Kata pinjaman bahasa Inggeris. Serius adik-adik, tajuk ni sangat penting. Jadi adik-adik perlu fokus lebih sedikit. Oh, ustaz betulkan sedikit. Fokus. Okey adik-adik, mari kita tengok apakah pengertian kata pinjaman bahasa Inggeris. Iaitu perkataan daripada bahasa Inggeris yang telah digunakan ataupun diserap ke dalam bahasa Melayu. Ha. Mari kita pergi yang seterusnya aja adik, adik. Iaitu selepas dah tahu tentang pengertian Ustaz nak ajar pula aa, satu daripada empat cara ejaan ataupun sebutan kata pinjaman bahasa inggris. Boleh ya Adik? -adik? Okey, mari kita pergi yang pertama. Sebut bersama ustaz. Cara mengeja perkataan pinjaman bahasa inggris. Untuk kali ini, yang pertama kita tengok huruf K dahulu. Ha, perhatikan betul-betul. Yang pertama, huruf K suku kata akhir padanan dengan huruf K. Okey, ustaz ringkaskan bagi Adik faham. Biasanya kalau jawi, melayu, jati kita akan gunakan k hujung sebagai qaf. Ha, untuk kata pinjaman bahasa Inggeris, semuanya digunakan huruf kaf. Dapat? Huruf kaf. Boleh ya? Okey. Sekarang Ustaz akan tunjukkan contoh-contoh bagaimana penggunaan huruf k ataupun kaf dalam kata pinjaman bahasa Inggeris. Ha, mari tengok contoh yang pertama. Sebut bersama ustaz. Check. Check. Ini ejaannya. c, y, ya, kaf. Check. Tukar je C sama dengan cha, y ya sama dengan uh, i sama dengan ya dan juga k sama dengan kaf. Boleh jadi kita terus ke yang kedua. Kick. Kick. K I K. Sebut betul. Kick. Ejaannya kaf ya kaf tak ada kaf yang ketiga subjek subjek ha biasa dia sebut subjek kan betul kan ucapan yang betul ialah ataupun sebutan yang sebenarnya subjek okey ejaan subjek sin waw ba sub jim ya kaf jak subjek dan yang terakhir bagi contoh penggunaan huruf kaf dalam kata pinjaman bahasa Inggeris ialah klinik klinik kalau dalam bahasa Melayu dieja k l i n i k klinik untuk jawi tukar saja k sama dengan kaf l sama dengan lam i sama dengan ya n sama dengan nun i sama dengan ya dan k hujung ialah kaf ada nampak tak huruf kaf tak ada kan adik, -adik? ha jadi sekarang set dalam pemikiran adik adik Kata pinjaman bahasa Inggeris, K ialah cough. Tiada cough. Baiklah jadi ada lagi tiga contoh kan, tapi kita rehat dahulu. Selepas rehat, Ustaz akan cerita pula bagaimana tiga cara tersebut. Selamat kembali ke dalam rancangan Kafah di Hijrah. Ha adik, adik sebelum kita berehat tadi Ustaz ada nak cakap untuk kita akan bersambung slot seterusnya. Iaitu cara mengeja perkataan pinjaman bahasa Inggeris yang kedua. Okey, mari kita tengok sama-sama. Dieja -sama. mengikut aturan kata Melayu jati dan sebutan baku bahasa Melayu. Bermakna adik-adik kena sebut dengan ejaan atau sebutan melayu jati yang betul. Mari kita tengok satu persatu. Ha jadi, mari kita lihat dan sebut bersama, boleh? Contoh. Bas. Bas. Sebutannya mudah kan, bas. Okey, apa yang perlu adik buat ialah b ini tukar kepada ba, a buang kerana a vokal di tengah kita buang dan s sama dengan sin. Sama juga seperti contoh kedua, ah ha, yang ini sebut betul-betul. Cuba adik sebut. Van. Saya salah dik. Ah ha, apa ni betul kan? Ha mari tengok macam mana sebutan sebenarnya. Van. Van. Ah ha, jadi lepas ni kalau adik gunakan dengan kawan-kawan jangan bagi kawan terkejut. Cakap je. Inilah sebutan yang betul. Bukan van. Van. kita tengok contoh yang kedua. Okey, ha yang ini pun mesti adik adik salah sebut. Okey, cuba sebut dulu. Hmm, dah ada bukan virus. Virus. Oh, ada yang betul eh. Oh, kamu kata kamu betul. Ustaz tahu kenapa kamu betul. Sebab kamu tengok berita kan? Pemberita sebut virus. Ustaz pernah tengok berita juga. Okey, jadi ha, jadi uh, virus ni V sama dengan v, i sama dengan i, r sama dengan r, uh, u sama dengan wow, s sama dengan sin. Virus sebut betul-betul adik Jadi Okey, kita pergi ke perkataan kedua. Ha, yang ini pun mesti ada yang salah sebut. Cuba sebut dulu. Apakah perkataan ini? Planet? Hmm, salah adik-adik. Jom kita betulkan sama-sama. Planet. Planet. Maka, pa, lam, alif, pla, nun, yata, net. Planet. Boleh? Kita teruskan lagi. Jangan keliru ya. Ah, ha, maknanya lepas ini sebutlah betul-betul. Okey, kita pergi ke cari yang ketiga. Cara mengeja perkataan pinjaman bahasa Inggeris yang ketiga. Dua huruf konsonan akhir dalam satu perkataan dieja terpisah sekiranya boleh membentuk suku kata jati Melayu. Anak ha, mudah jom tengok contoh dulu. Baru senang faham. Okey, contohnya. Okey. Apakah perkataan ini? Teks. Teks. Okey, adik-adik apa yang perlu buat ialah Tukarkan seperti biasa Tita, ia, kekaf dan jarakkan S Di sini ha. Boleh adik-adik? Kerana kalau adik rapatkan Dia akan jadi bunyi bahasa Melayu jati Jadi, kena jarakkan Yang kedua Sains Sains Adik-adik sebut sains kan? Eh? Bukan sains saja adik Sains Okey, caranya sama juga Tukar je S-sin, A-alif ah uh, amzah menggantikan diftong bagi i. dan kemudian n sama dengan nun sin nampak tak dijarakkan dijarakkan yang terakhir x ray caranya ialah eja dulu perkataan x alif ya ka jarakkan sin x kenapa ah ha, supaya tidak membentuk bahasa melayu jati dan eja lah ray Ro, ya menggantikan R dengan Y. A eh, tengah-tengah tiada. Bila jadi adik? Kita pergi terus yang keempat. Cara mengeja perkataan pinjaman bahasa Inggeris yang keempat. Dua huruf konsonan akhir juga dalam satu perkataan dieja bersambung sekiranya tidak membentuk suku kata jati Melayu. Situasi macam tadi, tapi yang ini boleh sambung pula. Kenapa ya? Kerana jika disambung, dia tidak membentuk bahasa Melayu jati. Mari kita tengok contoh tu dulu. Ha, mari sebut sama-sama. Bank. Bank. Bukan bank adik. Bank. Ha, selalu tengok bank pergi bank rupanya bank. Bank. Ejaannya bank B A N K. Ha, cuba tengok. Ada ng dan ada kaf. Eh, kenapa dengar? Kenapa tak tukar je N sama dengan nun? Ha, kerana bank dieja mengikut sebutan. Bank. Ingat adik-adik? Okey, yang kedua. Golf. Golf. Ejaannya ga waw lam fa. Salah. Oh, adik-adik, di sini usah nak bagi tahu. Dalam ejaan yang baru dirapatkan. Kerana dia tidak akan membentuk bahasa Melayu jati. Ha, oh, biasa tengok kat buku teks macam jarak kan? Ha, hari ini bersama dengan Ustaz Nafi, Ustaz terangkan. Maka rapatkan. Boleh adik-adik ingat? Golf rapat. Bentukkan yang baru. Ini yang baru. Okey, seterusnya. Zinc. Zinc. Okey, yang ini lebih kurang macam bank. Kamu akan eja mengikut bunyi. Maka zinc. Sebutannya zinc. Maka zai ya nga kaf. Zinc. Boleh adik-adik? Ha, itulah dia kesemua empat cara penggunaan ejaan dalam kata pinjaman bahasa Inggeris. Boleh adik-adik? Ada berapa semuanya? Ada empat. Adik-adik kena ingat apa yang Ustaz pesan tadi, pastikan sebutan tu betul. Subjek, bank, van, virus, planet. Susah. Ha, itu Ustaz kata tadi. Betulkan yang biasa biasakan yang betul. Agar adik selalu sebut dengan betul. Kita kena bangga dengan bahasa kita. Gunakan bahasa kebangsaan kita. Marilah amalkan ramai-ramai. Boleh adik-adik? Ha, Okey, lepas dah belajar biasanya buat apa? Latihan. Jadi, kembali selepas ini, kita akan buat latihan bersama-sama. Baiklah, jadi selamat kembali ke dalam rancangan Kafat di Hijrah. Di mana kita akan membuat latihan bersama-sama. Tapi sebelum tu, Ustaz nak kita sama-sama rumuskan dahulu apa yang kita belajar tadi. Pemulaannya kita belajar pengertian kata pinjaman bahasa Inggeris, iaitu perkataan bahasa Inggeris yang telah diserap ke dalam bahasa Melayu Jati. Terusnya kita akan kupaskan tentang empat cara ejaan kata pinjaman bahasa Inggeris. Yang pertama ialah penggunaan huruf kaf di akhir suku kata iaitu k kita jadikan kaf yang kedua di mengikut sebutan baku bahasa Melayu contohnya virus kena sebut virus bukan virus yang ketiga tadi kita belajar di mana dua konsonan akhir dalam suku kata perlu dijarakkan bagi mengelakkan membentuknya bahasa Melayu jati. Contohnya, sains. Di mana kita jarakkan dia. Kalau rapatkan boleh jadi nas. Nanas, ha, maka kita kena jarakkan supaya tidak membentuk bahasa Melayu jati. Manakala yang keempat pula, boleh pula dua konsonan akhir itu dirapatkan kerana tidak membentuk perkataan bahasa Melayu jati. Contohnya, golf. Love tak ada dalam bahasa Melayu jati. Baiklah adik, adik sekarang barulah kita akan mula membuat latihan. Dah sedia? Nak Ustaz nyanyi? Macam hari itu? Mari buat, mari buat latihan, latihan. Mari uji minda, mari uji minda bersama, bersama. Oh, nak mimut sikit kan? Ha, adik-adik, jom baca. Latihan pengukuhan. Latihan pengukuhan. Keluarkan perkataan kata pinjaman bahasa Inggeris di bawah Senang je kan? Okey Nombor satu Hobi Akilah ialah memasak Hobi Akilah ialah memasak Yang mana ya? Ha. Apa dia Siti Dania? Ya Hobi Bagus Yang kedua Bukhari membeli komputer baharu Bukhari membeli komputer baharu Yang mana ya? Ya kisah komputer. Yang ketiga, Firdaus menulis menggunakan pen. Firdaus menulis menggunakan pen. Yang mana ya? Ha, Rakila, apa dia? Pen. Betul Rakila? Mari kita tengok soalan yang keempat. Hafizah gemar makan salad. Hafizah gemar makan salad. Ya Mika Ifadil, Betul. Apa dia ni? Sebut, sebut, sebut. Salat. Pandai. Yang kelima. Farizah baru pulang dari klinik gigi. Farizah baru pulang dari klinik gigi. Jawapannya? Ya. Pandai putra. Klinik. Yang terakhir. ha, Yang terakhir dah. Fairuz pergi kerja menaiki motosikal. Fairuz pergi kerja menaiki motosikal. Yang mana ia? Ya, betul Amza. Motosikal. Ha, enam per enam. Betul lah, pandai semua. Adik-adik, Ustaz -adik, nak pergi kepada latihan kedua. Iaitu, keluarkan kata pinjaman bahasa Inggeris yang terdapat dalam soalan ini. Okey, mari kita lihat sama-sama. Yang pertama, basikal, kereta, bas, kereta api, lori, van. Manakah pilihan adik-adik? Ha, saya dengar tu. Apa dia? Ha, betul tu putri, iaitu basikal. Yang kedua siapa nak jawab pula? Ha, pandai ya Nasuha, bas, betul. Yang ketiga ialah lori. Ya, betul. Yang terakhir van. Ada berapa kesemuanya? Empat. Okey, empat per empat. Baiklah adik-adik. Seperti biasa, ada aktiviti di rumah. Ha, cuba lihat aktiviti yang Ustaz sediakan ni. Iaitu sila jawikan perkataan kata pinjaman bahasa Inggeris. Adik-adik perlu ambil enam perkataan ini, adik jawikan. Lepas tu buat apa? Buat apa? Ya, muat naik di laman sosial dan jangan lupa hashtag di hijrah. Hari tu tak ramai yang buat. Tapi Ustaz tetap gembira ada yang buat. Apatah nama dia Amirul ke Ustaz rasa. Terima kasih Amirul sebab buat. Okey. Ha sebagai penutup Ustaz nak bagi kata-kata hikmah, penghayatan, hormatilah gurumu dengan sebaiknya. Agar keberkatan belajar bersama denganmu. Ingat adik-adik, adik-adik perlu menghormati semua guru adik-adik. Semua guru adik-adik. Supaya apa yang adik belajar mudah difahami dan boleh dibawa sampai bila-bila. Kerana di mana-mana pun kita semua nak mencari keberkatan. Keberkatan bekerja, keberkatan belajar dan sebagainya. Adik-adik sayang tak cikgu adik? Sayang. Okey, nanti hari guru jangan lupa sebut selamat hari guru. Okey adik-adik. Ha, ingat pesanan Ustaz. Jadi hari ini macam mana? Okey tak belajar hari ini? Kata penyanyi bahasa Inggeris. Boleh amalkan cara yang betul? Boleh amalkan sebutan yang betul? Boleh eja dengan betul? Mudah kan? Ustaz dah ajar, tinggal adik-adik amalkan je. Ha, kalau rasa keliru, rasa rungsing, boleh tengok semula. Buka je Facebook TV Al-Hijrah ataupun YouTube TV Al-Hijrah, adik rujuk di sana. Nanti nampak muka Ustaz lagi. Okey, adik-adik, itu sajalah untuk hari ini. Ustaz ucapkan terima kasih kepada adik-adik maupun tuan-puan di rumah yang menonton Kafa di Hijrah. Ustaz akhiri dengan... والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيديدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة. وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم <applause> está